ar ini nampai yang anak kami. Nah, itu bagi alalai sojwa jaga na. Babu tala, yuda, yuki, arbaru. Alalai ini tu bola merais bola tala. Okey, kanan tu sangat dah hantar bola merais. Bukan tu, muncat mah kena. Basin bola kalau sini mah tenda muncat di sport kuma na. Ah, nanti ada gali tuh na. Antara jaga apa kena? Okey, yuda nanti tala hekun. Aku semua dah sepatutnya aku bawa. Jawab konkret, itu baru menyarankan mestinya. Tidak jawab lagi dulu. Apa tu? Apa tu? Nah, saya tu tukan menak. Nah, saya tu tukan menak. Di mana tu orkestra tu tukan menak? Ini jangan punya orang dia. Eh, kalau nak itu, lap ke? Dah, kalau tu, ikan, kalau nak apa tu orang, kalau nak tu orang tu tu, kalau tu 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 tu, kalau tu pun kalau tu. Menoranjan kerana itu. Nanti tu sandi besar, sandi kau kau tolak aku, no nanti kau tutup aku, no no, no sama aku tutup aku. Nanti tu sandi besar, kau besar mana aku? Cepat, antara nak berjalan. ठीक है, उन्हें हार्डवेयर टीशन को रोबोट टीशन को है एक ना, देखिए तालका, न तो कि जस्ती को जोंका होगा। और संतरा तो मतलब ये कुछ अच्छी है। दोनों को जीत पाए, वो कार जा रहे हैं मानो न्यू यार। ठीक है, ना तो पूरा कर, आना चार सेंड को तो चला, आना आना चार सेंड बोल देगा ना।